Hai, assalamualaikum guys. Bertemu kami lagi Cik Di Cik Dan Kaki Jalan. Hari ini kami nak bawa hangpa makan satu tempat yang memang dah top dekat Kelantan. I'm sure dah ramai yang dah mai, tapi kalau yang siapa belum mai lagi, kalau lajak ke Kelantan boleh ke Nasi Ulam Cik Tu. Okey, Kampung Kerastangan. Jom kita tengok apa yang ada yang ke Nasi Ulam Cikgu yang disajikan di sini. Mari kita lihat. Let's go. Terbuka to negeri Kelantan. Tanah segendok sekebun bunga. Tepat molek segeto come. Penuh dengan seni budaya. Tepat molek segeto come. Penuh dengan seni budaya. Lapis teri dewa ye gambar. Dikibarah moyong menara. Gaya hidup bersuka hilang bawah naung eduli yang mulia. Gaya hidup bersuka hilang bawah naung eduli yang mulia. Okay guys, selesai dah makan di Nasi Ulam Cikgu ni. So restoran ni antara salah satu yang kalau orang main Kelantan tu memang orang akan makan kat sini lah. So, apa patut cubalah. Dia ada dua tempat di Kerastangan ni. Sebelah sana dengan sebelah sini. Cuma hari ni dia buka yang sebelah sini je. Yang sebelah sana tak buka. Nanti bakal dibuka. Tapi owner yang sama. Nasi Ulam Cikgu, branding yang sama. Lepas tu anda pun boleh nampak ada di beberapa cawangan yang lain. Dengar kata di KL pun ada macam mana? Dia ada. Tak tahulah cawangan mana yang ada. Tapi yang ke Kelantan ni dekat Kerastangan ni yang paling famous sekali. So kalau anda ke Kelantan jangan lupa cuba. Memang awesome. So jangan lupa like, comment dan share. See you on the next video. Thank you guys. Kalau haja nak beli belo, mari pasar Siti Khadijah. Wih, kenyang dah lah. Okey lah, memang terbaik lah Nasi Ulam Cikgu. Kita memang recommend. Memang tiap-tiap kali balik Kelantan akan makan okay. Di sini wajib. So kalau anda lajak ke Kelantan tu, singgah-singgahlah Nasi Ulam Cikgu ya. Di Kampung Kerastangan. Tengok, di sini anda boleh lawat macam-macam. Ada kedai Kerastangan juga anda boleh beli. Seperti di belakang kami ni, pusingnya lah. Ni lain-lain sini. Ada macam-macam Kerastangan. Yang penting makanan kat sini sedap dan murah. Sedap dan murah guys. So jangan lupa like. Like, share dan komen. See you on the next video. Bila mana pelacung mari, sambut dengan rebana ubi. Ramah benar pelacung puji, negeri Kelantan comel sengoti. Ramah benar pelacung puji, negeri Kelantan comel.